Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya wa din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Iftah 'alaina futuhal qariba ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعة العلوم والفهوم بجاه نبيك المعصوم. اللهم إنا نسألك علما لدني ومشرب الصرف هنيا وأبيض غني، ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن عمل لا يرفع ومن دعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. نوينا تعلم وتعليم وتذكر والتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Segala puji kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik untuk berkumpul pada pagi ini di dalam rangka mengenal Allah Subhanahu wa taala dan mengenal kedudukan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita kesempatan untuk meluangkan sejenak daripada waktu untuk bertafakur, memikirkan keagungan Allah Subhanahu wa taala dan berzikir memuji Allah Subhanahu wa taala serta meraih beberapa daripada pengetahuan di dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang Allah inginkan kebaikan kepadanya, maka Allah jadikan dia satu orang yang faham terhadap urusan agama. Di dalam beberapa daripada asar disebutkan bahawa awwaluddin ma'rifatullah, di dalam perkara yang paling pertama atau utama di dalam agama, yang pertama terawal di dalam agama adalah mengenal Allah Subhanahu wa taala, yaitu mengenal keagungan Allah di dalam arti kata lain selain daripada yang diambil oleh ulama tauhid sebagai dalil mengenal Allah, diambil juga oleh para ahli tasawuf di dalam mengenal keagungan Allah Subhanahu wa taala, mengenal kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan kehinaan serta kekecilan diri di hadapan Allah. Ini yang dimaksudkan dengan ma'rifah. Tauhid bukan sahaja mengajar kita bertauhidkan dengan tauhid yang benar, bahkan tauhid mengajar kepada kita ubudiyah yang benar sehingga menimbulkan perasaan penghambaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan perasaan ini yang dibahaskan di dalam ilmu tasawuf. Selawat dan salam kita kirimkan, kita hadiahkan ke hadrat junjungan besar Nabi kita, penyejuk mata kita, pengubat rindu kita, penghilang kedukaan dan kesengsaraan kita,
perawat segala daripada penyakit-penyakit kita zahir dan batin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa barik. Juga kepada ahli keluarga baginda dan para sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wa barik wasallam. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi di dalam rangka membahaskan perkataan Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, dan masih lagi berada di fasal yang kedua, itu pada pengakhiran fasal, belum masuk kepada yang ketiga. Atau sudah masuk yang ketiga? Belum kan? Masya Allah, semua apa? Pulang kaji dulu sebelum hadir, Masya Allah. Sebulan ni, dekat sebulan ni. 2 minggu katanya. Saya ke Madinah, ke umrah, ziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Alhamdulillah. Dan kita menyambung perbahasan kita pada hari ini di dalam masih lagi membahaskan pasal yang kedua, yaitu di dalam membahaskan tentang taubah dan syurut taubah, syarat-syarat taubah. Juga melindungi ataupun berwaspada daripada segala dosa, seperti mana yang dibabkan oleh penterjemah Hafizahullah Ta'ala wa Ta'ala Umrah, yang mana pada pengajian yang lalu kita berhenti pada muka surat yang ke-25. Tapi untuk membahaskan muka surat yang ke-25 kena balik 24, yaitu pada perkataan pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, qala mu'allif radhiyallahu ta'ala anhu, qala al-imam kutub al-irsyad wa ghawth al-ibadi wal bilad al-habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu fi qawlihi wa 'ala al-muridi an yahtariza min asghar adh-dhunub fadlan an akbariha ashadda min ihtirazihi min tanawul as-sum al-qatil wa yakunu khawfuhu law irtakaba shay'an minha a'zam min khawfihi law akala as-summa wa dhalika li anna al-ma'asi ta'malu fil qulubi 'amala as-summi fil ajsam. Berkata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, merupakan suatu kewajiban ke atas seorang murid. Wa 'alal murid ay la budda minal murid. Mestilah sesuatu kemestian buat seorang murid. Siapa murid? Man aradallaha subhanahu, mereka yang berkeinginan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini murid yang berkehendak kepada Allah. Bukan murid yang dekat dalam kelas tu, bukan. Murid ialah mereka yang berkehendak. Bahasa Melayu guna murid juga kerana bahasa Melayu meminjam kosakata bahasa Arab. Murid, mereka yang berkehendak, berasal daripada perkataan iradah. Dia sering sebut. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wa 'alal murid an yahtariza min asghariz dhunub fadlan an akbariha. Dan mestilah sebagai seorang murid, seharusnya bagi seorang murid, atau merupakan suatu kewajiban bagi seorang murid, kewajiban bagi mereka yang berkehendak kepada Allah, yaitu dia menjaga diri dari sekecil-kecil dosa. Ayahtariza min asghariz dhunub, sekecil-kecil dosa dia jaga diri. Fadlan an akbariha, lebih-lebih lagi dari dosa yang besar, ataupun yang lebih utama, dosa besar. Kalau dosa kecil-kecil dia jaga, besar pasti tak pernah terlintas di dalam minda. Kerana itu beberapa daripada biografi para salihin kita akan temukan daripada mereka faqat, dia katakan faqat kabra fi umurihi atau fi a'malihi. Satu orang ulama ataupun salihin, kalau kita baca pada biografi mereka, dia telah membesar bertahun-tahun di dalam pembesarannya, ma hamma syai'an minal makruh. Tak pernah sama sekali dia terlintas untuk melakukan perkara yang makruh. Dia para salihin. Bukan dosa lagi. Jadi perkara makruh dia para salihin. Semisal siapa? Semisal beberapa daripada murid kepada pengarang radhiyallahu ta'ala anhu. Murid kepada murid pengarang, iaitu Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Kalau kita sering dengar qasidah Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, kan sudah beliau di antara biografinya tidak pernah sama sekali terlintas untuk melakukan perkara makruh. Ini bagaimana? Luar biasa orang-orang Allah Subhanahu wa ta'ala.
ibadur Rahman. Mereka adalah hamba Ar-Rahman yang berjalan di atas muka bumi Allah. Kalau satu orang jahil berkata kepada mereka seperti mana di dalam ayat Quran, "Wa khatabahul jahilun," ketika mana orang-orang jahil berbicara kepada mereka dengan perkataan yang tidak baik, qalu salam, mereka kan salam, sejahtera bagimu, keamanan bagimu, untuk menjawab tanpa menyakiti. Ini orang-orang yang berakhlak dengan ibadillah dan berakhlak dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, kewajiban bagi seorang murid menjaga diri daripada melakukan sekecil-kecil dosa. Lebih-lebih lagi dosa yang besar. Tidak pernah menjerumuskan diri kepada dosa-dosa kecil. Itu menganggap dosa kecil seperti dosa besar. Ini adalah salah satu daripada kaedah untuk mengelakkan diri daripada mendekat kepada dosa kecil, iaitu menganggap dosa walaupun sekecil dosa sebagai dosa besar. Fadlan an akbariha ashadda min ihtirazihi min tanawulis su. Bagaimana ketakutannya terhadap dosa, lebih dia takut dan lebih dia berjaga-jaga, lebih dia melakukan penjagaan daripada memakan racun yang membunuh diri. Ashadda min ihtirazihi min tanawulis su bil qatil. Dosa kecil ataupun dosa besar itu padanya, atau apa-apa saja dosa diibaratkan pada dirinya seperti mana memakan roti. Apa? Ini hakikat. Dosa tidak menambahkan kesenangan sekalipun pada seseorang. Hilang keberkatan hidup, hilang rezeki yang berkat, hilang ketenangan hati, hilang Allah, nauzubillah min dzalik, dan hilang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan itu para imam kita sering menggalakkan kita untuk berlindung daripada dosa. Kalau tak boleh keluar daripada dosa, bukan kata tak boleh lakukan dosa, tak. Maksudnya apa? Kalau tak boleh keluar, minta kepada Allah. Ketika mana terjerumus di dalam melakukan dosa tadi, baca doa dengan doa yang diajarkan oleh Syekh Muqawwal Sya'rawi. Beliau mengajarkan satu doa, Allahumma harimni lazzatal ma'siyah warzuqni lazzatat ta'ah. Ya Allah, haramkan kepada aku kelazatan maksiat ini dan berikan kepada aku kelazatan ta'ah. Ini doa bagi mereka yang terjerumus di dalam kemaksiatan, tak mampu keluar, asyik-asyik tak bangun subuh misalnya, ataupun asyik-asyik tengok benda tak baik, atau buat benda tak baik, nasallallahu salamah wal afiyah. Minum khamar, minum minuman memabukkan, luar orang tak tahu, dalam rumah masya-Allah gelas-gelas, cawan-cawan, tak boleh tinggal. Baca doa, Allahumma harimni lazzatal ma'siyah. Ya Allah, haramkan kepadaku kelazatan maksiat, warzuqni lazzatat ta'ah, dan berikan kepada aku kelazatan ta'ah. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wa yakunu khawfuhu law irtakaba syai'an minha a'zama min khawfihi law akala as-sum. Dan seorang murid itu bagaimana keadaannya ketika mana dia melakukan terjerumus di dalam kemaksiatan, ketakutannya lebih dahsyat daripada dia memakan racun yang membunuh diri. Wa yakunu khawfuhu law irtakaba syai'an minha a'zama min khawfihi law akala as-sum. Wa dhalika li'anna al-ma'asi ta'malu fil qulubi amala sum fil ajsad. Seperti mana yang kita katakan sebentar tadi, pengarang juga mengatakan wa dhalika, dan demikian itu kerana kesan daripada maksiat itu membuatkan hati terkesan seperti mana racun memberi kesan kepada jasad. Racun mematikan jasad, maksiat mematikan hati. Begitu maksud pengarang radhiyallahu ta'ala. Insyaallah. Wa dzalika li'anna al-ma'asi ta'malu fil qulubi amala summi fil ajsad. Dan oleh kerana demikian itu, kerana maksiat itu kerjanya seperti pada hati atau memberi kesan kepada hati seperti mana racun memberi kesan kepada jasad. Dalam arti kata lain, pengarang ingin memberitahu kepada kita, kalau racun itu mematikan jasad, dosa itu mematikan hati. Hati yang mati tidak mendapatkan manfaat sama sekali daripada mau'id, teguran. Tegurlah macam mana sekalipun, nasihat macam mana sekalipun, kalau hati sudah mati tak memberikan manfaat, tak terkesan dengan zikrullah.
Mereka orang-orang yang bertakwa kepada Allah, beriman kepada Allah, yang hidup hatinya ketika mana disebutkan nama Allah, wujilat qulubuhum. Hati mereka bergetar, takut kepada Allah, merasakan keagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kerana kepentingan hati tadi memberi kesan yang besar dalam kehidupan, maka pengarang menyebutkan wal qalbu a'azzu. Kita sambung hari ini pada perkataan pengarang ini, kita berhenti hari itu sampai di sini dan kita sambung seterusnya. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, wal qalbu a'azzu 'ala al-mu'mini min jismihi bal ra'su ma lil murid hifdhu qalbihi wa imaratuhu wal jismu 'aradun lil afati wa amma qaribin yutlafu bil maut wa laysa bi dhahabihi illa mufaraqatu ad-dunya an-nakidati an-naqisati wa amma al-qalbu in talifa faqad talifat al-akhirah wa amma al-qalbu in talifa faqad talifa al-akhirah. Sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la yanju min sakhatillah wa yafuzu bi ridwani wa thawabihi illa man atallaha bi qalbin salim. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, wal qalbu a'azzu 'ala al-mu'min min jismihi. Hati itu lebih agung bagi seorang mukmin daripada tubuh ataupun jasad, daripada jisim. Hati lebih agung daripada jisim, kata pengarang Allah Ta'ala. Dia berkata Imam Abdullah bin Al-Haddad bahwa wal qalbu a'azzu 'ala al-mu'mini min jismi. Hati itu lebih agung bagi seorang muslim, lebih besar bagi seorang muslim, melebihi daripada jisimnya, daripada jasad. Ketika hati sudah dipenuhi dengan keimanan, jasad tidak lagi bermakna baginya. Lihat para sahabat Rasulullah, ketika mana dipenuhi dengan keimanan kepada Allah, keimanan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jasad dan nyawa sanggup dikorbankan buat Allah dan buat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau diseru dengan seruan jihad, tiada daripada mereka yang sanggup untuk ketinggalan di dalam melaksanakan seruan jihad. Karena itu kita lihat seorang mukmin tidak pernah takut sama sekali dengan kematian. Orang beriman, kita ni masih takut lagi. Katanya lagi kan keluar jadi apa? Oh, masyaallah, nasallallahu salama. Moga-moga Allah beri keselamatan. Oh, takut. Tapi orang mukmin dan tak sama sekali takut dengan kematian. Jasad itu tiada nilai baginya, yang bermakna baginya adalah hati. Karena itu tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kalau terluka kerana Allah, ini kebanggaan bagi seorang muslim. Terhina kerana Allah, kebanggaan. Dijatuhkan kerana Allah, diseksa, dizalimi, dibunuh dan terbunuh di jalan Allah, kemuliaan bagi mereka. Dan itu pengarang menyebutkan wal qalbu a'azzu 'ala al-mu'min min jismi. Hati itu lebih agung bagi seorang muslim melebihi daripada jisim, daripada jasad. Bal ra'su malil murid. Bahkan hati adalah modal bagi seorang murid. Ra'sul mal iaitu modal bagi seorang murid. Modal ini apa? Bekal. Modal ini adalah keluar bekal yang kita bekalkan untuk mendapatkan habuan yang lebih banyak. Tiada keuntungan tanpa modal. Mana ada keuntungan yang tanpa modal? Jadi hati adalah modal bagi seorang muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan tentang hati. Kita sering bacakan hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ala inna fil jasadil mudghah. Ketahuilah di dalam jasad itu ada satu ketulan. Kalau baik seluruhnya, kalau buruk seluruhnya. Ala wahya kan, ketahuilah bahawa ianya adalah hati. Kata al-qalbu mahallu nadhari rabbih. Hati adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Al-qalbu baitur rabbi. Dalam perkataan para ulama yang lain, hati adalah rumah Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu. Disebutkan ini berkenaan dengan hati. Kata pengarang radhiyallahu taala, hati adalah modal bagi seorang murid yang berkeinginan kepada Allah. Seperti mana yang disebutkan pada awal daripada pembacaan kitab ini, disebutkan bintu Mailah melantunkan syair tentang tasawuf. Dikatakan bahawa tentang ilmu tasawuf adalah permusafiran hati.
Katanya apa? Katanya innamal qaumu musafirun was-safarul matlub bil qulub. Sesungguhnya kaum-kaum sufi, orang-orang tasawuf, mereka sedang bermusafir menuju kepada Allah, dan permusafiran yang dimaksudkan adalah dengan hati. Katanya, ini yang dimaksudkan dengan roksuman, dengan hati seseorang sampai kepada Allah. Kerana ini tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Hifdzu qalbihi wa imaratuh. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, bahkan hati adalah modal seorang murid untuk sampai kepada Allah, untuk mendapatkan kedudukan kepada Allah. Maka katanya, modal bagi seorang murid itu adalah menjaga hatinya dan memakmurkan hatinya. Hati ini sudah modal. Maka untuk berusaha untuk menjaga modal tadi agar tak pernah rugi, agar tak pernah bankrupt dalam perjuangan perniagaan ya. Ini kalau perniagaan. Itu dengan apa? Dengan menjaga hatinya dan mengimarahkan hatinya dengan ketakwaan kepada Allah. Memakmurkan hatinya dengan ketakwaan kepada Allah. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, wal jismu 'aradun lil afat. Sedangkan jisim itu adalah tempat bagi segala penyakit. Di jisim kita hanya menanggung penyakit saja, tempat bagi segala penyakit. Cubit sakit, ambil jarum cocok sakit. Ada orang takut jarum, suntik pun takut, ambil vaksin takut. Gangster yang dia, Masya Allah. Nak suntik tak apa Ustaz. Pergi umrah itu ada satu ayam tu, Masya Allah. Ayah ada besar di Malaysia, tapi jarum pun takut. Masya Allah. Nah, ini yang dimaksudkan dengan wal jismu. Ini gurau tadi. Wal jismu aradun lil afat. So, pengarang jisim tidak ada lain melainkan tempat bagi segala penyakit. Di sini kita tanggung penyakit. Aradun lil afat, waradun lil afat. Wa amma qaribun yutlafu bil maut. Wa amma qarib yutlafu bil maut. Adapun kata pengarang radhiyallahu taala anhu, dalam waktu yang dekat ataupun dalam keadaan yang dekat akan lenyap dengan kematian. Wa amma qarib yutlafu bil maut. Ini jisim tak lama umurnya, tak panjang umurnya, sekejap saja. Paling lama pun mungkin 70 tahun, kebiasaan 60 tahun, kurang sedikit. Itu maksudnya tak ada rezeki lebih dalam umurnya. Panjang sedikit pun paling 120 tahun, 121 tahun, 130 tahun misalnya. Ini paling lama pun jisim. Oh, amma qarib, kata pengarang, dekat, tak lama lagi matilah jasad ini, jisim tak ada nilai, sudah mati sudah. Walaysa fi dhihatihi illa mufaraqatun dunya an-naqidatin naghifati. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, walaysa fi dhihatihi illa mufaraqatud dunya, yaitu pengarang radhiyallahu taala anhu, dan tidaklah katanya pada kematiannya melainkan perpisahan dengan dunia yang penuh dengan kepayahan, an-naqidatin naghisah, dan kekurangan ini. Katanya tidaklah perpisahannya dengan dunia melainkan dunia itu penuh kekurangan, penuh dengan kehinaan, penuh dengan segala daripada kesusahan, kepayahan. Yang mana sebentar lagi dia akan mati, kemudian perpisahan jasadnya dengan dunia itu melainkan perpisahan daripada kesusahan, daripada kehinaan, daripada kekurangan yang ada. Adapun hati, kata pengarang, wa ammal qalb, berbeza dengan hati. Adapun hati, wa ammal qalb in talifa faqad talifatil akhirah. Ini hati, kata pengarang radhiyallahu taala anhu, dan adapun hati itu jika lenyap maka sesungguhnya lenyap akhirat. Kalau tak ada ini hati, tak ada akhirat. Rosak hati, rosak akhirat. Kotor hati, kotor akhirat. Begitu kata pengarang. Wa ammal qalb, adapun hati, kalau satu orang hilang ataupun lenyap daripada hatinya, intalifa faqad talifatil akhirah, maka lenyap akhiratnya. Fa innahu la yanju min sakhatillah wa yafuzu bi ridwanihi wa thawabihi illa man atallaha bi qalbin salim. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu,
Kerana sesungguhnya satu orang, fa innahu, maka sesungguhnya satu orang itu tidak akan selamat daripada kemurkaan Allah nanti di akhirat, bahkan di dunia juga. Wa yafuzu bi ridwani, dan satu orang itu tidak akan mendapatkan kejayaan dan keredaan dan balasan ataupun syurga daripada Allah illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang datang dibangkitkan di hadapan Allah nanti dengan hati yang salim, itu dengan hati yang suci, hati yang selamat, hati yang sejahtera. Illa man atallaha biqalbin salim, kata Imam Abdullah bin Ali al-Haddad di dalam ta'liqat itu di bawah, yakni salim, sejahtera daripada segala sifat mazmum. Kita semua ingin kembali kepada Allah dan akan dibangkitkan di hadapan Allah. Mereka yang berjaya adalah mereka yang dibangkitkan dan bangun di hadapan Allah, datang kepada Allah dalam keadaan hati yang salim, sejahtera, yaitu sejahtera hatinya daripada sifat mazmum yang tercela dengan perinciannya, dan tahalli, yaitu dia menghiasi hatinya daripada dengan segala sifat mahmudah, dan perinciannya itu dan secara detailnya sifat-sifat mahmudah tadi disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala. Moga-moga Allah memberikan kepada kita hati yang salim dan kita bertemu Allah Subhanahu wa taala dengan biqalbin salim, dengan keadaan hati yang sejahtera, hati yang salim, hati yang bersih. Amin ya rabbal alamin. Kita masuk kepada pasal yang seterusnya, yaitu pasal yang ketiga. Faslun fi hifdzil qalbi min wasawisi wal afati wal khawatiri as-sayyi'ah. Pasal pada menyatakan menjaga hati daripada segala bisikan, segala penyakit dan segala lintasan yang jahat. Kata pengarang radhiyallahu taala anhu, baik, terima kasih. InsyaAllah gula-gula hikmah. Saya minum. Ini isyarat suruh minum ni. Kalau tak ada minum, gula-gula. Kalau Ustaz tak minum, Ustaz tak makan gula-gula, tak payah cakap. Nanti betul. Baik. Qala mu'allif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi sayyidil salihin fid dharain amin. Pasal yang ketiga, kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wa 'alal muridi an yajtahida fi hifdhi qalbihi min al-wasawisi wal afati wal khawatir ar-radiyah wal yuqim 'ala babi qalbihi hajiban min al-muraqabati yamna'uha min ad-dukhuli ilayhi fa innaha in dakhalathu afsadathu wa ya'suru ba'da dhalika ikhrajuhu minhu. Tajuk daripada perbahasan pasal yang ketiga ini, yaitu di dalam menyatakan menjaga hati daripada segala bisikan, min wasawis, al-wasawis yaitu bisikan, waswas, wal afati wal khawatir sayyi'ah. Waswas ini rasa syak wasangka, teragak-agak, ini waswas. Afat, dia kata wal afat, dan daripada segala penyakit hati yang lain, juga khawatir as-sayyi'ah, lintasan hati yang jahat. Ini waswas dan juga khawatir atau khatir, ini dalam bentuk bisikan datang, tapi ianya memberikan ataupun melaksanakan kerja yang berlainan. Dalam bentuk bisikan tapi kerja berlainan. Setiap kita ada bisikan hati yang saya sebutkan. Satu orang kalau semakin kuat bisikan hatinya, artinya dia sudah berjalan menuju kepada Allah. Artinya dia perlu cari guru, artinya dia perlu lebih hadir ke majlis ilmu supaya dia tidak terkalahkan dengan bisikan hati. Dalam bentuk bisikan yang ada bisikan yang dikategorikan dengan wasawis atau waswas. Ini kerjanya di dalam hati menimbulkan rasa syak wasangka. Sudah belum? Betul ke tidak? Ya tak ya, cakap dekat depan dia. Betul. Ini waswas, wasawis. Adapun khawatir sayyi'ah ataupun khatirah,
bisikan hati yang buruk, iaitu lintasan hati. Sekejap dia lalu. Kadang-kadang kita membenarkan dia, kadang-kadang kita menafikan dia. Ini bisikan hati yang buruk. Jadi pasti semua orang ada. Ketika dia mula untuk berperjalanan menuju kepada Allah, mula dia mendekatkan diri kepada agama, mula dia dengan zikrullah-nya, atau mula dia mengambil jalan tasawuf, thariqah dan sebagainya, nanti ada lintasan hati buruk. Tengok dulu sekejap, dia ni orang begini, dia ni orang begini, padahal kejap lagi kan dia nafikan pun. Dia tak ada lah, tak mungkin begini. Jadi lintasan hati yang buruk, bisikan hati yang buruk, khawatir. Di antara pembahagian khawatir ini, ataupun disebutkan khawatir, khawatir ini bisikan di antara lain adalah bisikan yang dipanggil dengan bisikan khawatir malaikat. Daripada malaikat menyeru kepada perkara yang baik, bisikan yang baik-baik. Jadi dalam diri satu orang, dalam hati ada banyak bisikan. Bisikan hati, suara hati. Ada yang menimbulkan syahwat sangka, ada yang lintasan buruk, ada yang cakap tentang kebaikan, ajak kepada kebaikan. Jadi bagi seorang yang berperjalanan menuju kepada Allah, mendapatkan tarbiyah daripada guru, maka dia perlu melakukan sesuatu agar dapat menepis segala daripada bisikan hati yang tidak baik tadi. Sama ada lintasan hati yang berupa syahwat sangka, ataupun lintasan hati yang buruk kepada sesuatu, dan memilih khawatir yang baik, ataupun khawatir ilahi, bisikan hati yang diberikan oleh Allah yang baik-baik diterima. Intinya dalam hati dia ada seruan yang mengajak dia kepada keburukan dan kebaikan. Dia mampu tepis keburukan, dia terima yang kebaikan. Contoh begitu. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wa 'ala al-muridi an yajtahida fi hifdhi qalbihi min al-wasawisi wal afati wal khawatir ar-radiyah. Dan wajiblah atau hendaklah, wajiblah begitu di dalam ilmu tasawuf ini, wajib bagi seorang murid untuk berusaha bersungguh-sungguh di dalam menjaga hatinya daripada was-was, segala rasa was-was, keraguan di dalam hati. Ini wasawis ataupun was-was ini tahap yang paling besar, was-was dengan kewujudan Allah. Jadi ini berlaku. Dia belajar tauhid, tapi timbulkan rasa syahwat sangka dia kepada Allah. Dan ini kerap berlaku. Kerana apa? Didikan hati penting. Selain ilmu, hati juga perlu dididik. Kerana itu fardu ain, bukan tertumpu kepada tauhid, bukan tertumpu kepada fiqh sahaja, tapi tertumpu juga kepada tasawuf, supaya tidak tergelincir di dalam keilmuan. Kadang-kadang ilmu membawa kita kepada rasa besar diri di hadapan Allah, dan itu bukan maksud daripada ilmu. Ilmu, tujuan penuntutan ilmu adalah untuk menimbulkan rasa takut kepada Allah. Bahkan ulama dimuliakan oleh Allah di dalam Al-Quran dengan firman Allah, innama yakhshallaha min ibadihi ulama'u, sesungguhnya hamba yang paling takut kepada Allah di kalangan hamba yang ada ialah para ulama. Artinya ahli ilmu yang takut kepada ilmu, yang tidak membawa takut kepada Allah, itu bukan ilmu yang mulia. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wa 'alal muridi an yajtahida fi hifdhi qalbihi min al-wasawis wal afati wal khawatir radiyah. Wajib bagi seorang murid itu untuk berusaha dengan sedaya usahanya di dalam menjaga hatinya, iaitu menjaga hati murid tadi dari segala was-was, keraguan yang ada, khususnya di dalam ibadahnya, di dalam ketauhidannya kepada Allah. Rasa syahwat sangka kepada Allah, bahaya syahwat sangka. Juga syahwat sangka terhadap ibadat. Tadi wudu ke tidak? Ini rakaat ke berapa ni? Niat ke tidak? Jadi antara syahwat sangka. Ini dalam ibadah mungkin tak apa. Kalau dalam tauhid, ma'udzubillah tidak. Tauhid. Dan timbul perasaan syahwat sangka. Wal afat, dan daripada segala penyakit-penyakit hati yang lain. Ini penyakit hati akan disenaraikan oleh dalam silibus mana-mana kitab tasawuf pun akan disenaraikan sifat-sifat madhmumah, sifat-sifat yang celak. Ini sifat-sifat yang merupakan penyakit-penyakit hati.
wal khawatir radiyah, dan lintasan-lintasan hati yang kotor terhadap seorang muslim, terhadap guru, terhadap nabi, terhadap ilmu. Lintasan hati sekejap saja lalu. Wal yukim ala babi qalbihi hajiban min al-muraqabati yamna'uha min ad-dukhuli ilaih. Kata Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, dan sungguh-sungguh wajib bagi seorang murid itu hendaklah dia mendirikan di atas pintu hatinya, ataupun wal yukim ala babi qalbi, hendaklah dia menjaga pintu hatinya agar hajiban minal muraqabah, yaitu menjaga pintu, mendirikan di atas pintu hatinya, yaitu hati seorang murid tadi akan tirai daripada kewaspadaan, ataupun dia menutup pintu hatinya lah, gitu. Kalau di sini digunakan perkataan tirai dari kewaspadaan, yaitu hendaklah seorang murid itu menutupi hatinya dengan tirai yang menegah segala daripada kekotoran-kekotoran ini masuk di dalam hati. Yamna'uha min ad-dukhuli ilaih. Kata pengarang, fa innaha in dakhalathu afsadathu wa ya'suru ba'da dhalika ikhrajuhu minha. Kerana apa? Kata pengarang, maka kerana sesungguhnya atau kerana bahawasanya jika semua itu penyakit was-was, penyakit hati, lintasan yang kotor itu dibenarkan masuk ke dalam hati seseorang, afsadathu, ianya akan merosakkan hati. Rosak terus hati tadi kalau dibenarkan, dibiarkan, dianggap remeh, dianggap temeh perkara ini, dia akan merosakkan hati. Wa ya'suru ba'da dzalika ikhrajuha minhu, maka setelah itu akan menjadi sukar bagi seseorang itu untuk mengeluarkan kembali perkara-perkara yang disebutkan tadi atau yang demikian itu, yaitu was-was, syahwasangkanya, kekotoran hati, penyakit-penyakit hatinya, perasaan-perasaan kotor, sifat-sifat mazmumah itu, atau juga lintasan-lintasan hati yang kotor. Kalau sudah masuk, susah untuk keluar, kata pengarang Allah Ta'ala. Karena itu daripada awal kena menjaga hati daripada masuknya perkara-perkara sendiri. Kemudian disebutkan oleh pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wal yubal fi tanqiyati qalbihi alladhi huwa mawdi'u nadhari rabbih min al-mayl ila shahwati ad-dunya wa min al-haqid wal ghill wal ghish li ahad min al-muslimin wa min adh-dhanni as-su'i bi ahad minhum wal yakun nasihan lahum rahiman bihim mushfiqan alayhim mu'taqidan al-khayra fihim wa yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi min al-khair wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi min asy-syarr. Kita sebutkan pada pengajian yang lalu faedah berkait dengan ibarat seterusnya. Faedah pada pengajian yang lalu di dalam menghilangkan lintasan hati yang jahat, itu dengan memperbanyakkan zikrullah kepada Allah, khususnya ketika lalu lintasan hati yang kotor tadi. Satu orang bertahlil kepada Allah di dalam lafaz mematkan kalimat la ilaha illallah sambil hembus hati, tarik nafas, ataupun ditarik apa? Allah. Ini di antara kaidah yang dicatatkan atau faedah yang dicatatkan oleh para ulama di dalam menghilangkan lintasan hati yang buruk. Lintasan hati yang buruk banyak dalam hati kita, selalu kita kalau tak tepis habis hati terus. Karena hati itu diumpamakan seperti kain ataupun tisu yang basah gitu. Kemudian dihembus dengan asap dan kotor, dia lalu di hati itu dia pasti pelekat, walaupun lalu dia tak lama, lalu pasti daripada awal putih, kemudian kuning, kemudian coklat, kemudian hitam, akhirnya begitu diumpamakan. Nak keluarkan kembali bukan senang. Kalau tak betul-betul koyak, kalau tak betul-betul bertukar warna, putih tadi jadi krim pula nanti. Nah, begitu. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala sikit lagi insyaallah. wal yubalik
fi tanqiyati qalbihi alladhi huwa mawdi'u nadari rabbih. Dan hendaklah satu orang itu bersungguh-sungguh dalam menyucikan hatinya yang merupakan tempat pandangan Tuhan, mahallu nadari rabbih. Kita sebutkan sebentar tadi. Alladhi huwa mawdi'u nadari rabbih minal maili ila syahwatid dunya. Bagaimana bersungguh-sungguh menjaga hati yang merupakan tempat pandangan Allah? Katanya apa? Minal maili ila syahwatid dunya, daripada condong kepada keinginan-keinginan dunia. Itu cenderung kepada syahwat dunia. Wa minal hikid, ini sifat-sifat mazmumah, hubbud dunia, cinta kepada dunia. Ini kalau yang berbicara pun tak lepas daripada hubbud dunia. Luar biasa di dunia luar biasa. Kalau kita cerita banyak pun tasawuf ini luar biasa. Apa? Kita cakap sebenarnya kena pada diri kita. Ada orang dia suka mengajar tasawuf, senang kan dia cakap saja. Tapi tasawuf ini sebenarnya semua ni macam kena dekat diri kita begitu. Katanya apa? Ila syahwul maili minal maili ila syahwatid dunya, daripada kecenderungan kepada keinginan dunia. Wa minal haqq, dunia ini kata Nabi Muhammad SAW tidak ada nilai, bahkan nilai tidak boleh mengatasi nilai sayapnya. Kalau sahaja dunia, kata Nabi Muhammad SAW, itu mempunyai nilai di sisi Allah semisal sayap nyamuk. Satu sayap, kedua sayap, satu sayap nyamuk, takkan Allah bagi minum kepada orang kafir. Artinya berada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dunia, syahwat dunia. Semua orang terikat dengan syahwat dunia. Ada orang kata saya dah selamat Ustaz, tentu lagi. Dia belum tentu lagi. Sayyidina Ali karamullah wajah, waktu ketika dia dalam keadaan sakit berbaring, dia kata dia tak ni, dia apa? Kiranya macam bukan mengeluh, dalam keadaan kesakitan dia mengadu sakit, dia mengerang kesakitan ni. Atas dia kata kepada dirinya, wahai dunia, sesungguhnya aku telah mentalakkan dirimu dengan 3 daripada talak. Sayyidina Ali karamullah dididik oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat ni, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar gembira dia datang kepada Rasulullah, datang kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ya Abu Bakar, aku sudah infakkan separuh hartaku kepada Allah dan Rasul. Tanya Abu Bakar Siddiq pula, Abu Bakar Siddiq kata, aku telah infakkan, keluarkan semua hartaku buat Allah. Betul Sayyidina Umar kata, dan kau tinggalkan untuk anak dan isteri. Allah wa Rasul. Aku tinggalkan Allah dan Rasul. Haula kau, mereka adalah kau yang suci hati mereka. Haula kau, mereka adalah kaum sufi yang telah mencapai hakikat ibadat kepada Allah. Kalau dunia, mereka telah mentalakkan dunia dengan talak 3, tidak akan kembali kepada dunia lagi. Wa ma dunya illa lil tidaklah dunia itu melainkan sebuah perjalanan. Wa ma hiya lil maqam, bukan ianya tempat untuk bersinggah ataupun untuk didiam. Kata Imam Abdullah bin Husain al-Tahir dalam qasidahnya, wa minal hikid, daripada dendam. Hikid ini dendam. Ini sifat-sifat mazmumah. Dendam kesumat di sini tulis al-hikid, yaitu ia dalam menyembunyikan rasa kebencian di dalam hati kepada orang Islam. Yaitu dendam. Apa sahaja tak kena berbeza. Kalau dia menceritakan bagus orang beritahu saat ini. Kemudian wal ghish li ahadin, juga dengki kepada seseorang, juga penipuan terhadap salah seorang daripada kaum muslim. Kemudian apa? Wa min adh-dhanni su'i bi ahadin minhum, dan daripada sangka buruknya terhadap salah seorang daripada kaum muslim. Sangka buruk, su'izan, ataupun su'izan, sangka buruk. Sallallahu alaihi wasallam.
Ini semua itu dalam hati kita. Mustahil tak ada. Kalau bagi akal kita belajar ilmu tauhid, hukum akalnya wajib bagi akal apa? Wajib bagi akal. Akal tak boleh terima tiada. Ini. Kalau apa? Kalau sifat apa? Mustahil, akal tak boleh terima. Ada. Nah. Jadi ini mustahil tak ada dalam hati kita. Mustahil akal tak ada dalam hati kita. Mesti ada. Mesti ada. Ada yang tak ada. Itu pengarang radhiyallahu ta'ala. Jadi sebab itu saya kata tasawuf bukan benda yang kita tak ketawa-tawa sangat. Kita ketawakan diri kita sebenarnya. Itu pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, wal yakun nasihan lahum rahiman bihim musyfiqan alaihim. Seorang muslim itu sepatutnya dia mempunyai sikap saling menasihati, penasihat kepada satu sama lain, menasihati satu sama lain. Rahiman bihim, bukan menasihati saja, bahkan saling menyayangi. Rahiman, yaitu menyayangi dan mengasihi satu sama lain. Ini seorang muslim, kata pengarang radhiyallahu ta'ala. Musyfiqan alaihim, yaitu dia musyfiqan alaihim, yaitu kalau disebutkan dengan musyfiq ini syafaqah, belas ihsan di dalam hati mereka, belas ihsan kepada seseorang. Kalau di sini disebut apa? Menyayangi dan mengasihi mereka, bersangka baik kepada mereka, itu dilangkah. Ini dia mungkin penterjemah tak perasan tentang musyfiqan alaihim. Saya bagi tahu penterjemah. Itu penterjemahan ataupun perkataan musyfiqan alaihim, iaitu syafaqah fil qalb, mempunyai rasa belas ihsan dalam hati, kesian kepada seorang muslim. Hari ini kita tak tahu rasa syafaqah ini, melainkan tengok pada apa yang berlaku di Palestin saja. Tengok Gaza, anak kecil terbunuh di bom hospital, baru kita ada musyfik. Kalau tak ada apa yang berlaku kepada Palestin hari ini, tak ada musyfik dalam hati kita. Ni tak ada pun kita pernah tengok orang Bangla, orang Indonesia, orang Nepal yang ada orang asing ada itu dengan musyrik. Wah muslim, dia muslim, berakidah dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, kata pengarang musyfiqan alaih, mu'taqidan al-khaira fihim, beranggapan dan bersangka baik kepada mereka. Mu'taqidan khair fihim. Ini semua orang kita sangka buruk. Dia sangka buruk ini, bukan sangka buruk, ini berhati-hati ini dalam muamalah sahaja. Muamalah ini tak ada usul-usul ini, muamalah tegas. Yang salah-salah, betul-betul. Oh ini tak boleh, tak boleh tipu, tak boleh ini dalam muamalah. Kalau muamalah berusul-usul, habis rugi semua ini. Ini muamalah, ini diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan itu di dalam perlembagaan muamalah. Tapi di dalam kehidupan keseharian, di dalam pergaulan, lazim, wajib, mu'taqidan khair fihi, beriktikad, kepercayaan, mempunyai sangka baik kepada sesama muslim dalam urusan kehidupan, pergaulan, sosial, budaya. Nah, perlu beriktikad baik sesama satu sama lain, menghormati dalam keadaan bersangka baik. Kemudian disebutkan wa yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi min al-khair. Katanya mencintai atau menyukai bagi mereka apa yang dia, iaitu murid tadi atau seorang muslim tadi, suka atau cinta buat dirinya daripada kebaikan. Ini hadis Nabi Muhammad SAW. Wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi min al-khair. Dia benci kalau tertimpa kepada saudara semuslimnya yang lain apa-apa sahaja daripada perkara yang dia benci kalau tertimpa pada diri. Dia suka kalau sesuatu dari perkara yang baik datang kepada dirinya, begitu dia suka kalau tertimpa kepada orang lain. Kata Nabi Muhammad SAW di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba ma li nafsihi min al-khair. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba ma li nafsihi min al-khair. Katanya,
tidak beriman satu orang daripada kalangan kalian, kata Nabi Muhammad SAW, sehingga mana dia mencintai, dia suka kalau orang lain mendapatkan apa yang dia suka buat diri. Mengalih sini orang berjaya dalam perniagaan, dia berjaya dalam perniagaan, ataupun dia suka kalau dia berjaya dalam perniagaan, dia suka juga orang lain berjaya dalam perniagaan. Ini seorang Muslim. Dan sifat ini kalau seorang Muslim saja wajib mempunyai sifat seperti ini. Dan pula boleh mereka yang berkeinginan kepada Allah, ingin sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sifat mahmudah yang terpuji. Kalau orang orang berjaya, orang terselamat daripada neraka, misalnya, dia alhamdulillah hadir ke pengajian madrasah ilmu. Dia pun suka orang lain hadir ke kajian madrasah ilmu. Kalau dia dapat satu nikmat, tamanna fi nafsihi, dia berkeinginan di dalam dirinya, moga-moga ada daripada saudara semuslim yang lain, bukan daripada adik-beradiknya saja, bukan daripada saudara terdekat, bukan daripada jiran saja, bahkan orang muslim yang lain mendapatkan nikmat seperti yang luar biasa. Dan ini yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, bahawa kesempurnaan iman dengan mencintai kebaikan datang kepada saudaranya seperti mana dia mencintai kebaikan tadi datang kepada diri. Membenci keburukan yang tertimpa kepada saudaranya seperti mana dia membenci keburukan tadi yang tertimpa kepada dia. Kerana itu disebutkan al-mu'min mir'atu akhihi. Seorang mukmin itu adalah cerminan bagi saudaranya. Al-mu'min mir'atu akhihi. Mukmin itu adalah cerminan bagi saudaranya. Dia tengok orang lain, cerminan bagi diri. Orang tadi terseksa, dia juga terseksa. Orang tadi gembira, dia juga gembira. Ini yang dimaksud. Sambung lagi atau berhenti? Semua sudah tak sedar waktu kan? Baik. وَلِتَعْلَمْ أَيُّهَا الْمُرِيدُ أَنَّ لِلْقَلْبِ مَعَاصِيَ هِيَ أَفْشَحُ وَأَقْبَحُ مِنْ مَعَاصِي الْجَوَارِحِ وَلَا يَصْلُحُ الْقَلْبُ لِنُزُولِ مَعْرِفَةِ اللَّهِ وَمَحَبَّتِهِ تَعَالَى إِلَّا بَعْدَ التَّخَلِّي عَنْهَا وَالتَّخَلُّصِ مِنْهَا فمن أفحشها al-kibru wal-riya'u wal-hasad. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, dan hendaklah engkau ketahui wahai murid, wahai seorang yang berkeinginan kepada Allah, wahai orang yang inginkan martabat yang tinggi di sisi Allah, anna lil qalbi ma'asiya hiya afhashu wa akhbathu min ma'asil jawarih. Hendaklah engkau ketahui bahawasanya bagi hati itu ada bermacam-macam maksiat, jenis-jenis maksiat. Kata pengarang apa? Afhashu wa akbahu wa akhbah. 3 sebutkan perkataan. Yang mana maksiat hati itu lebih kecil, afhash, wa akbah, iaitu lebih buruk, wa akhbah, lebih jijik. Kata pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, min ma'asil jawarih, daripada maksiat-maksiat jawar ataupun maksiat zahir, anggota badan yang kuat. Ini tangan mencuri biasa saja, walaupun dia dosa besar, curi sampai pada qadi, dah potong ini. Tapi kecil nilainya berbanding dengan dosa yang dilakukan oleh hati. Nah, begitu. Ahhash wa akbah wa akhbathu min ma'asil jawari. La yasluhul qalbu li nuzulil ma'rifatillahi wa mahabbatihi ta'ala illa ba'da takhalli anha wa takhallusi minha. Ini bahaya ini. Pengarang radhiyallahu ta'ala anhu, dan hati itu tidak layak sama sekali mendapatkan pancaran ma'rifatullah ta'ala, yaitu pancaran ma'rifah, mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya tak layak jadi ahli ma'rifah dan mendapatkan rasa cinta kepada Allah, mahabbah dan ma'rifah. Disebutkan oleh pengarang, hati tidak layak mendapatkan ma'rifah dan mahabbah kepada Allah kecuali
setelah takhalli anha wa takhallusi minha, kecuali setelah hati tadi takhalli, kosong daripada keburukan-keburukan tadi, dan suci daripada segala maksiat hati terlebih dahulu. Allahumma rzuqna ma'rifata wa mahabbata lillahi ta'ala, warzuqna takhalli an ma'asi wa takhallusi min ma'asil khalq. Moga-moga Allah memberikan kepada kita ma'rifah billah dan mahabbah kepada Allah, dan juga moga-moga Allah menurunkan kemuliaan di dalam hati kita agar kosong dan bersih daripada perkara-perkara yang mengotorkan dan mencelakan hati kita. Amin ya rabbal. Kemudian pengarang radhiyallahu taala anhu menyambung, famin afhashiha al-kibru wal-riya'u wal-hasan, masuk kepada maksiat-maksiat hati yang ada. Jadi kita akan bahas tentang maksiat. Jadi saya kira cukup berhenti di sini kerana kibir, riya, hasad di perbahasan besar. Tak cukup berapa minit. Dan ini antara racun yang kita bersama di dalam hati. Tapi kita berhenti pada perkataan pengarang yang mana kita perlu ambil penting. Itu wala yasluhul qalbu li nuzuli ma'rifatillahi wa mahabbatihi mahabbatihi ta'ala illa ba'da taqalli anha wa taqallus biha. Itu pengarang dari Allah Ta'ala. Itu penting agar kita tak tahu kita ahli ma'rifah, kita ahli mahabbah. Luar biasa perkataan. Bahkan saya pun jadi rasa tertampar. Kata la yasluhul qalbu li nuzuli ma'rifatillah. Takkan hati itu mendapatkan makrifah kepada Allah dan mendapatkan rasa kecintaan kepada Allah kecuali setelah kosong dan suci hati daripada sifat-sifat tercela tadi. Ajib ini. Moga-moga Allah mengosongkan dan mensucikan hati kita agar dikurniakan makrifah billah dan kecintaan kepada Allah. Amin ya rabbal. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati perhitungan kita. Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita, dosa kedua bapa kita, dosa guru-guru kita, dosa setiap mereka-mereka yang mempunyai hak terhadap kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, pandang kepada kami dengan pandangan rahmat, dengan Kau pandang kepada kami dengan pandangan adab dan kemurkaan daripada-Mu, wahai Allah. Kepadamu kami meminta, wahai Allah, tiada lain yang mendengar melainkan Engkau yang maha mendengar, wahai Allah. Tiada lain yang mengkabulkan melainkan Engkau yang telah menjanjikan kabul kepada kami ketika kami meminta kepadamu, wahai Allah. Ampunkan dosa-dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa setiap mereka-mereka yang mempunyai hak terhadap kami, ya Allah. Tanamkan di dalam hati kami rasa kecintaan yang besar terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanamkan di dalam hati kami rasa kecintaan yang besar terhadap Allah Subhanahu wa taala, ya Allah. Berikan kepada anggota tubuh badan kami taufik untuk sentiasa melaksanakan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan keseharian kami, ya Allah. Ya Allah, berikan kepada kemuliaan kepada kami dan zuriat-zuriat kami agar menjadi kebanggaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Rasulullah bangga dengan kami dan tersenyum dengan kami, wahai Allah. Bersihkan hati kami daripada segala kekotoran yang ada, wahai Allah. Kami adalah golongan-golongan yang bertatih menuju kepadamu, wahai Allah. Dengan tertempang kaki kami berjalan kepadamu, wahai Allah. Dengan penuh maksiat dan kecelaan berjalan kepadamu, wahai Allah. Dan Kau yang maha merubah segala keadaan makhlukmu, wahai Allah. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawil halana ila ahsanil hal. Wahai Allah yang merubah keadaan makhluk-makhluknya, ubahlah keadaan kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan, ya Allah. Keadaan keluarga dan anak-anak serta zuriat kami, ya Allah, daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan, ya Allah. Keadaan isteri-isteri kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan, ya Allah. Keadaan masyarakat kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan, ya Allah. Haul halana ila ahsanil hal, ya Allah.
keadaan kami daripada seburuk-buruk keadaan kepada sebaik-baik keadaan. Ya Allah, berikan taufik kepada lidah kami untuk sentiasa berzikir kepadamu. Wahai Allah, berselawat kepada Nabi-Mu. Ya Allah, berikan kepada kami kelazatan ibadah. Wahai Allah, dan haramkan kepada kami kelazatan maksiat. Wahai Allah, jadikan hati kami hati yang sentiasa jaga dan juga sentiasa terjaga daripada segala sikap-sikap kecelaan. Wahai Allah, jadikan hati kami hati yang sentiasa berjaga-jaga daripada sifat-sifat bukan. Wahai Allah, ya Allah, muliakan mata-mata setiap yang hadir di kalangan kami. Ya Allah, yang melihat, yang mendengar seluruh penduduk di perempatan kami, anak-anak kami, isteri-isteri kami, para muridin kami, yang berkhidmat kepada kami, yang membantu kami. Ya Allah, muliakan mata-mata kami agar dapat melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur dan jaga kami. Ya Allah, di dunia dan di akhirat kami. Ya Allah, ya Allah, jangan Kau haramkan lidah-lidah kami daripada menyebutkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir hayat kami. Ya Allah, berikan kepada kami husnul khatimah indal maut. Ya Allah, husnul khatimah indal maut. Ya Allah, husnul khatimah indal maut. Ya Allah, lindungi kami daripada mati di dalam keadaan su'il khatimah. Ya Allah, dengan berkat kalimat La ilaha illallah, dengan berkat selawat kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikan akhir kalam di dalam kehidupan kami dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditalkinkan langsung oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada akhir hayat kami. Ya Allah, bangkitkan setiap daripada kalangan kami di bawah panji agung, panji besar, panji yang penuh dengan kemuliaan dan keagungan, panji yang penuh dengan kebesaran, panji yang penuh dengan keagungan, panji Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mahsyar kelak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadza minni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan? Soalan? Oh. Oh. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hadis itu ada pelengkap. Okey. Satu lagi. Okey. Aku ada yang Nabi jasadi murrah. Artinya wahya ala wahya qalb. Maksud haji itu orang orang haji kan. Jadi saya nak katakan itu hadis apa hadis? Dua-duanya hadis. Okey, hadis. Maksud lebih berfikir atau sebab segi tasawuf kita jaga yang mampu nak kasih pula. Baik. Jika Allah tak pandang benda lain, apa yang kita nak jaga sangat bab makro subhan ini, makanlah gitu. So macam itu kaitan kita nak kaitkan tu. Baik. Hadis pertama, ala wahiyal qalb atau inna fi jasadil mudghah idza salahat. Di dalam hati ada ketulan daging, kalau baik seluruh jasad, kalau buruk seluruh jasad. Kita tahu jelas. Okey. Dan ini menunjukkan bahawa hati adalah pemacu bagi amalan zahir. Pemacu kepada amalan zahir. Maksud pemacu ini pemandu. Yang memacukan atau yang memandu seseorang kepada Allah. Hati saya baik, tapi dekat tak. Hati saya baik, okey. Hati saya baik, kena marah. Oh tak. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kalau baik dalam, baik itu dia keluar. Yang pertama. Hadis yang kedua, yaitu innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Orang selalu baca sampai sini ila qulubikum. Nabi sallallahu alaihi wasallam lengkapnya hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa sesungguhnya Allah
Innallaha la yanzuru ila suwarikum, kepada gambaran kalian. Wala ila ajsamikum, Allah tak lihat juga kepada jisim kalian. Iaitu mengandungi makna tasawuf di sini. Walakin yanzuru ila qulubikum, tetapi Allah melihat kepada hati. Empat pandangan jelas. Ya, tasawuf ini tasawuf. Empat pandangan Allah. Tapi sambungan hadis tadi, ila qulubikum wa a'malikum, dan amal-amal kalian. Dua perkara yang Allah lihat, hati dan amal. Hati dan amal. Amal ini fiqh, hati ini tasawuf. Jadi di dalam hadis yang kedua terkandung di dalamnya kepentingan tasawuf dan kepentingan fikih. Dan tasawuf adalah pemacu kepada praktikal fikih tadi. Faham? Faham? Nak berkaitan. Bagaimana ambil dah tertutup, kita makan semua memberi kesan kepada hati kita. Beri kaitkan. Maksudnya nak mengkaitkan amalan tadi memberikan kesan. Ada tanya Hafid kan? Kalau kita baru ni, maka tu sesuatu susah nampak. Maksudnya begitu. Masa apa kaitan yang Ini sudah dia saling berkait, dia bukan bukan hati bergantung kepada amalan zahir saja, ataupun amalan zahir tergantung kepada hati saja, tetapi hati juga terkandung kepada amalan zahir. Kerana itu maksiat adalah sesuatu perkara yang memotorkan hati. Maksiat zahir, tadi Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad kata, ini tak lain dan tak bukan, zahir ini adalah gambaran bagi kesakitan. So jisim ini tak lain tak bukan tempat sakit, dan sakitnya itu bukan sahaja memberi sakit kepada zahir saja, tapi hati. Orang selalu buat maksiat dengan zina misalnya. Ini maksiat jawab, maksiat anggota yang buat, tapi memberi kesan kepada hati, kesan yang luar biasa. Maka dengan itu saling terkait. Kerana itu dalam hadis tadi disebutkan walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yaitu ma baina al-qalb wal a'mal, itu apa yang di antara hati dan amal. Amal terkait dengan hati, hati terkait dengan amal. Jadi penjagaan hati tidak cukup dengan zikrullah saja, tidak cukup dengan ilmu tasawuf saja, bahkan penjagaan hati yang terpenting untuk menjaga hati adalah dengan menjaga zahir. Kerana itu perkara pertama bagi seorang murid, nanti kita akan baca dalam kitab-kitab tasawuf yang lain, meninggalkan maksiat. Rasanya kita lalu ihtirazul anil ma'asi al-jawarih, itu sudah baca. Perkara pertama itu maksiat yang boleh tinggalkan dulu, baru cerita tentang maksiat hati. Kita ini maksiat boleh pun tak lepas lagi, dah masuk maksiat hati. Jadi setiap yang kita lalui pada zahir memberi kesan kepada batin. Berdasarkan kepada hadis tadi, ila qulubikum wa a'malikum. Hadis ini juga menjawab, saya kata hadis ini juga menjawab pada mereka yang kata hatinya baik tapi mulutnya jahat. Saya tak tutup aurat tapi hati saya baik. Hadis ini walakin yang dulu ila qulubikum wa a'malikum, tapi Allah melihat kepada hati kalian dan amal-amal kalian. Ditempatkan dengan Allah. Satu sama lain saling berkait. Baik, bagaimana? Tapi yang orang tikai itu Nak jawab. Yang apa? Maksudnya tentang makanan tadi, syubhat. kita tu mana segi saintifik yang ada kesan. Dia dalam hadis tentang syubhat pun jelas. Satu perangkat jadi darah daging itu sama. Maksudnya segi logik sains jadi darah menjadi kali itu pada fisik just in kan. Dia sebenarnya yang dimaksudkan dengan hati dalam tasawuf bukan ketulan ni. Mudghah, lahmu sanubari. Lahmu sanubari itu sanubari bahasa Melayu. Ketulan kita punya jantung. Tapi jantung ni bukan jantung dengan orang soleh pun tak memberi kesan. Jadi sebab itu Imam Ghazali kata, kalau sebut hati, kadang-kadang akal yutlaq ala akal, kadang-kadang akal. Imam Ghazali kata dalam ayat Allah, kadang-kadang nafsu, kadang-kadang ruh. Jadi bukan maksudnya hati yang ketul ni, bukan. Sebab itu dia kata, macam mana? Kita bedah tak kuat pun,
secara zahir saintifiknya tak bukan begitu. Kadang-kadang orang sudah tak ada akal tapi dia masih solat. Masih solat. Akal tak ada, maksudnya dia sudah, kalau doktor kata tak ada akal ni dia koma. Koma ni akal sudah tidak berfungsi lagi. Tapi masih beribadah. Ada beberapa solat ini beri tak koma tapi solat. Kathira amsal zaman ini banyak. Zaman ini banyak. Ya. Sudah koma tak boleh tapi solat. Di Hadramaut saya sempat dengan, sudah wafat beberapa hari lalu, beberapa minggu lalu, ada satu orang ulama nama dia Al-Habib Maula Abdul Maula Al-Tahir. Ini akal sudah tak ada. Dia ini dikategorikan sebagai awliyaillah al-majzub, orang yang Allah cabutkan akal dan berikan kewalian terus tanpa dia ada lagi dekat alam ni. Dia mulut dia Allah tak sedar, dinamakan dengan majzubi. Banyak Amsal. Kalau Allah nak angkat satu orang hamba, tidak semestinya dengan dia berjalan dalam tasawuf, berzikir, tarbiyah. Ini saja. Dia majzubi. Tengah-tengah buat dosa, tiba-tiba hukum hilang dia, hilang akal sudah. Ya Allah saja. Luar biasa Abdul Maula ni. Saya sempat saksikan. Waktu solat dia dengar Allah Akbar, Allah Akbar. Dia cakap pun orang tak faham apa. Dia baring cakap, dia kejap dia cakap. Sebut nama ini orang, kalau Zohir ni orang kata gila lah begitu. Tapi bila waktu solat tu, dia panggil anak dia. Ya Allah, solat. Anak dia kata, ya solat. Wuduk, dia bagi syarat wuduk. Nak dia pun angkat dia pergi tandas. Dia pun main-main air, sapu muka, tangan, dah selesai. Saya tengok dia orang Maksudnya Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Macam mana orang yang doktor kata akal dah rosak, akal dia sudah rosak. Mungkin sebab penyakit darah tinggi kan, saya pun lupa punya sebab. Tapi masih ingat solat. Jadi di situ bukan terletak pada akal tapi hati. Tapi kalau hati pun rosak, maksudnya rosak secara fizikal, kadang-kadang menyebabkan dia masih lagi taat kepada Allah, masih beribadah kepada Allah. Jadi di situ Imam Ghazali kata 4 perkataan yang sama makna tapi berbeza. Kalau disebutkan hati boleh jadi akal, sebagai memacu kepada apa yang dalam hati, gambaran. Kita tengok, saya kata khayal tempoh hari. Atau ruh. Atau ruh. Ruh jasad sudah mati. Bila-bila dia mati, ataupun dia sehat, dia mati, tak boleh kembalikan. Ini ruh, urusan ruh. Ataupun nafsu. Nafsu yang kita kata dawamah, nafsu ammar, nafsu radiyah, mardiyah. Ini pembahagian nafsu yang ada ini. Kemudian apa yang ketiga dengan qalb. Taratan kata Imam Ghazali, kita sebutkan hati maknanya nafsu. Kadang-kadang kita sebutkan hati maknanya ruh. Kadang-kadang kita sebutkan hati maknanya akal. Jadi keempat-empat ini makna yang sama hati. Jadi ini luar biasa daripada ilmu tasawuf. Hati itu bukan ketulan ini saja. Walaupun disebutkan mudghah, itu gambaran zahirnya mudghah. Tapi sebenarnya bukan yang ketulan itu. Sebenarnya perkara yang batin daripada ketulan tadi. Gitu. Dan itu adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita zahir hadis, orang zahir literally, hati adalah tempat pandangan Allah. Okey, baik. Hati ni, hati-hati ni. Ketulan tadi ni Allah pandang. Okey. Operation hati baik-baik ni tempat Allah pandang. Begitu, literally. Tapi sebenarnya bukan secara literal. Ini luar biasa tasawuf. Baik, itu berkenaan dengan satu benda ajaib. Dia takhalli. Tadi sebut apa? Dalam ini tadi. Takhalli. Tajalli. Takhalli. Okey. Dia kata apa nama ini tergantung kepada tarbiyah. Dia tak tetap dengan beberapa tarbiyah thariqah berbeza. Ada orang tajalli dulu baru takhalli.
Ada orang tajalli dulu, takhalli dulu baru tajalli. Begitu. Kalau ikut susunan Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu taala anhu, takhalli ini adalah bersih daripada itu kosong. Kemudian baru tajalli. Takhalli dan tajalli. Selanjutnya bagaimana ingin diisi kalau tidak kosong? Gitu. Kalau penuh dengan kemungkaran, bagaimana ingin diisi dengan dapatan kerohanian yang ada? Tahu. Begitu. Baik. InsyaAllah. Allah Subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada soalan lain? Ini soalan tinggi-tinggi tersebut. Tahu semua. Lintasan hati. Apa? Berdosa kalau kita membenarkan. Berdosa kalau kita membenarkan. Tapi jangan fikir nanti balik fikir. Pasal dalam hati aku ni banyak sangat bisikan sudah. Dia tak benar. Sebab dia kata awak dah kenapa? Saya ni banyak bisikan buruk ni. Jadi tak tahu boleh layan. Baik nanti jadi isen orang kan. Kita tengok dia cakap seorang-seorang, dia melayan bisikan. Sebab itu perlu kepada guru yang mursyid. Kalau sudah masuk kepada langkah di benar-benar keinginan kepada Allah yang kuat, boleh dengan tasawuf umum, boleh, semua orang boleh sampai kepada Allah. Tapi kalau sudah beberapa bab, guru yang mursyid dia tahu untuk meletakkan, membebaskan seseorang daripada ujian kerohanian. Ujian banyak. Kerana itu kita tengok dia cakap sendiri. Ni masih live. Ayah ada bisnes. Masih lagi? Berapa orang? Berapa orang? 73 orang. 23 orang. Moga-moga dapat apa yang kita dapat hari ini. Amin ya Rabbal. Jadi berdosa kalau kita membenarkan lintasan hati. Berdosa kalau kita membenarkan. Haji, ajar. Ba'du ma'ala kainan nasyiu, beberapa daripada guru-guru yang saya pernah ketemu, yasma'ul khawatir, dengar lintasan hati orang-orang yang ada. Biasa. Ini akhwat para wali ini. Banyak. Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada soalan lagi? Ya, balik itu. Sudah, ada lagi? Sehat semua ya? Masya-Allah. Allah